Baik ya, kita mulakan Suratul Namli mulai daripada ayat 64. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amman atau siapakah yabda'u ia memulai al-khalqa akan ciptaan. Suma kemudian yu'idu ia kembalikan akannya. Waman dan siapakah yarzukukum ia merezekikan akan kamu. Minas sama daripada langit, wal ardi dan bumi. Ailahun adakah Tuhan ma'allah bersama Allah. Kul katakanlah oleh engkau, hatu datangkanlah olehmu, burhanakum akan keterangan kamu, in kuntum jika adalah kamu, shodikin orang-orang yang benar. Ayat 65. Kul katakanlah oleh engkau, la ya'lamu tidak ia mengetahui, man oleh yang, fis samawati di langit-langit, wal ardi dan bumi. Al-ghaiba akan yang gaib, illallah melainkan Allah. Wama dan tidak, yash'uruna mereka sedar, ayyana bilakah, yub'atsun mereka dikembalikan. Baik, kita semak semula daripada ayat 64 Suratul Namli. Baik, semak. Amay yabda'ul khalqa summa yu'idu. Persoalan-persoalan yang ditujukan kepada mereka yang mengingkari kewujudan Allah, ataupun mereka tahu wujudnya Allah tapi ia mengibadati selain Allah.
Jadi persoalan ini ditujukan kepada mereka. Atau siapakah ia mulakan akan ciptaan, kemudian ia kembalikan akannya? Siapa yang memulakan ciptaan kamu dalam rahim daripada nutfah? Kemudian sampai satu ketika kamu dah lahir ke dunia, kemudian kamu menemui ajal. Kembalilah kepada Allah. Siapa yang memulakan dan siapa yang mengembalikannya? Adakah kamu ataupun berhala-berhala selain ataupun tuhan-tuhan selain Allah yang kamu anggap, yang boleh mempertahankan supaya kamu tidak mati? Ilahun ma'allah. Kemudian soalan lagi, wa may yarzuqukum minas sama'i wal ard. Dan siapakah yang merezekikan akan kamu daripada langit dan bumi? Siapa yang menurunkan hujan? Siapa yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang menjadi keutamaan kehidupan kamu di dunia? Ilahun ma'allah. Adakah Tuhan bersama Allah? Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, hatu burhanakum, datangkanlah olehmu akan keterangan kamu, in kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Tunjukkan bukti kamu. Kalau ada Tuhan yang lain yang kamu anggap dialah yang menurunkan hujan, dialah yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan atau memberi kehidupan dan berkuasa mematikan, silakan tunjuk jika kamu benar. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Tidak ia mengetahui oleh yang di langit-langit dan di bumi akan yang gaib, melainkan Allah. Inilah yang dimaksudkan. Yang di langit siapa? Malaikat. Yang di bumi manusia, jin. Mereka tidak tahu hal yang gaib, melainkan Allah. Allah yang mengetahui yang gaib. Janganlah bersangka manusia ini tahu perkara yang gaib. Tak tahu. Yang tahu hanya Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Dan tidak mereka sedar bilakah mereka dibangkitkan. Orang-orang yang sudah mati, mereka pun tak tahu bila mereka akan dibangkitkan. Sebab itu kita kena faham bahawa orang-orang yang dah mati, dia di satu alam yang terdinding daripada kita. Alam itulah yang disebut barzah. Barzah ini maknanya satu dinding. Dan keadaan mereka adalah tidur. Tidur dan bermimpi. Sampailah hari dibangkitkan baru, mereka sedar. Sebab itu soalannya, mereka sendiri pun tak sedar bila mereka akan dibangkitkan. Sekarang yang mati di lamun, dek mimpi. Itulah alam roh. Mereka dilamun oleh mimpi. Sama ada mimpi baik atau mimpi buruk. Kalau mimpi baik itulah nikmat kubur. Kalau mimpi buruk itulah azab kubur. Sampailah hari mereka dibangkitkan. Jadi sekarang mereka tak tahu. Mereka sendiri pun tak tahu mereka bila mereka dibangkitkan. Yang kita minta kepada selain Allah Ta'ala, kepada orang-orang yang sudah mati, yang kita anggap wali dan sebagainya, apa hal dengan kita ni? Bagaimana akidah kita? Rosak akidah kita. Mintalah kepada Allah macam mana yang Rasul ajarkan. Mohon terus kepada Allah. Allah yang maha mengetahui, tak payah lagi perantaraan. Kalau dah ada perantaraan ini dah sama kita dengan orang musyrikin. Orang musyrikin pun nak
berdoa kepada Tuhan besar, mereka melalui perantaran berhala yang dianggap sebagai Tuhan-Tuhan kecil yang menyampaikan segala hajat mereka. Nah, jadi kita tahu ya. Nah, ini ayat-ayat yang berkaitan dengan akidah. Baik ya. Kita sambung lagi. Bal, bahkan. Bal, bahkan. Iddaroka, telah berlaga ia. Iddaroka, telah berlaga ia. Ilmuhum, oleh ilmu mereka. Fil akhirah, tentang akhirat. Balhum, bahkan mereka. Fi syakin, dalam keraguan. Minha, daripadanya. Bal, bahkan. Hum, mereka. Minha, daripadanya. Amun, orang-orang yang buta. Baik, semak semula. Baliddaraka ilmuhum fil akhir. Bahkan telah berlaga ia. Atau bahasa lain boleh tak rosak pun boleh. Bahkan telah rosak ia oleh ilmu mereka tentang akhirat. Ya. Ilmu ia berkaitan dengan kepercayaan akhirat sudah rosak, sudah berlaga dalam otak benak mereka. Bal hum fi syakin minha, bahkan mereka dalam keraguan daripadanya. Syak tu maknanya ragu. Ya. Bahkan mereka dalam keraguan daripadanya. Ya, daripada apa? Tentang hari akhirat itu. Balhum minha amun, bahkan mereka daripadanya orang-orang yang buta. Nah, ini maknanya bukan buta mata, tapi sudah buta hatinya. Rasul dia memberitahu dan menyampaikan dengan hujah-hujah yang jelas tentang kebesaran kewujudan Allah yang menciptakan alam ini. Tapi mereka tidak pedulikan dan tak ambil tahu tentang itu. Mereka terus dengan kepercayaan keberhalaan yang dipusakai turun-temurun oleh nenek moyang mereka. Inilah ilmu mereka tentang akhirat rosak, berkecamuk ataupun sudah berlaga, sehingga mereka langsung menolak adanya hari akhirat. Jadi apalah gunanya dia beribadat sungguh-sungguh kepada selain Allah Ta'ala, menjadi hamba betul kepada berhala-berhala, kalau mereka tak percayakan akhirat. Buat apa dia nak beribadat sungguh-sungguh? Tujuannya nak apa? Untuk kepentingan dunianya. Kononnya berhala itulah yang dapat menyelamatkan dia, yang dapat melindungi dia, yang dapat menolak daripada
anasir-anasir ruh jahat dan berbagai-bagailah kepercayaannya. Ya. Di antaranya juga mereka percaya yang berhala-berhala itu adalah jembatan atau titian untuk sampai kepada tempat yang kepada Tuhan yang lebih besar. Jadi kena melalui Tuhan-Tuhan berhala ini. Sama dengan kita minta kepada wali-wali yang sudah mati. Kononnya wali-wali ini akan menyampaikan hajat kita kepada Allah. Inilah silap besar akidah kalau ada masih lagi berkepercayaan demikian. Sebab tak ada siapa yang mengetahui hal yang gaib di langit dan di bumi. Dan dia sendiri pun tak tahu bila akan dibangkitkan. Yang kita minta kepada dia. Oh, dia ada bersuara, dia datang memberi tahu hal itu, hal ini kepadaku, contohnya. Yang datang itu bukan roh si mati atau roh wali itu. Yang datang itu adalah jin. Jin yang menyesatkan. Kita kena tipu di jin. Itulah kalau nak tahu. Jangan kita tertipu dengan hal demikian. Rusak akidah kita. Sama lagi, waqala allazina, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang. Waqala, dan telah berkata ia allazina oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Aiza, adakah apabila kunna adalah kami turoban jadi tanah, wa abauna, dan bapa-bapa kami, aina, adakah bahawasanya kami, la mukhrajun, sungguh orang-orang yang dikeluarkan. Ayat 68 sambung, lakot, demi sesungguhnya, wu'idna, telah dijanjikan kepada kami, haza, ini, nahnu, kami, wa abauna, dan bapa-bapa kami, min qablu, daripada dahulu, in haza, tiada ini, illa, melainkan, asatiru, dongengan-dongengan, al-awwalin, orang-orang yang dahulu. Orang-orang yang dahulu kala, tambah kala, dahulu kala. Baik, saya masuk mula ayat yang ke-67. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, aiza kunna, adakah apabila kami turoban jadi tanah, wa abauna, dan bapa-bapa kami. Maknanya kalau kita susunkan bahasanya, orang kafir ini berkata, adakah apabila kami dan bapa-bapa kami semua dah jadi tanah, dah hancur tulang belulang kami, dah repui, dah hancur repui, kami dah jadi tanah dah, inna la mukhrajun,
Adakah bahawasanya kami sungguh orang-orang yang dikeluarkan? Kami dikeluarkan balik, dibangkitkan balik dari seperti sedia kala. Ya. Ini kata orang kafir kepada Rasul. Laqad wu'idna, demi sesungguhnya telah dijanjikan kami, haza ini, kata orang kafir itu lagi, telah dijanjikan kepada kami ini, nahnu wa abauna, kami dan bapa-bapa kami, min qablu, daripada dahulu, in haza illa asatirul awwalin, tiada ini melainkan dongeng-dongengan orang-orang dahulu kala. Mereka sudah mendapat pegangan daripada moyang-moyang mereka, moyang yang terdahulu, kepada anak, kepada cucu, kepada cicit, dan terus menerus berpegang kepada kata-kata. Ingat ya, kalau kamu dengar ada orang kata, kalau kita dah mati, dah hancur, dah jadi tanah, kemudian kita akan dibangkitkan semula, kamu jangan percaya. Itu semualah dongeng-dongengan orang dahulu kala. Jangan percaya. Macam itulah pegangan orang-orang kafir Quraisy. Ya. Mereka sukar untuk berganjak nak menerima dah mati dibangkitkan. Apalagi dia dah mewarisi kata-kata itu daripada turun-temurun daripada moyang-moyang mereka. Mengatakan bahawa kalau ada orang cakap macam tu, jangan percaya. Itu semua dongeng. Dongeng-dongengan orang dahulu kala. Kita dah mati, dah hancur jadi tanah, dah tak ada apa lagi. Kalau dah mati, dah hancur jadi tanah, tak ada apa-apa lagi, kenapa kita sanggup mengabdikan diri kepada berhala? Itu soalannya. Kenapa kita sanggup mengabdikan bermati-matian untuk berhala? Untuk tujuan apa? Kalau kita mati tak ada soal jawab lagi, contohnya. Jadi untuk apa kita mengabdikan diri? Itu dah nampak dah. Patutnya dah nampak. Tapi ada juga kepercayaan orang-orang yang bukan Islam. Kalau kita dah mati, bergantung pada wasiat kita. Kalau kita wasiat kita mati, kita nak naik kereta, maka si yang hidup ni kena buatkan kereta. Nanti roh dia sentiasalah dia berjalan dengan kereta dia. Setengahnya dia nak naik kapal terbang. Dia berwasiat, maka bila mati, waris-warisnya akan buatkan kapal terbang. Tahu tak kapal terbang daripada apa dibuat? Daripada buluh. Daripada buluh, dibuatlah kapal terbang. Daripada buluh, rangka buluh, disalutlah dengan kain, dengan kertas. Berbentuklah kapal terbang. Nanti kapal terbang tu akan dibakar. Dibakar bersama dengan mayat dia juga, ataupun mayatnya ditanam, kapal terbang tu dibakar. Maka kepercayaan dia, roh ni dah masuk dalam kapal terbang tu, dia dah berlega-lega ke atas langit. Dia berlega-lega dengan kapal terbang. Itu bergantung pada wasiat. Wasiat si mati tu. Dia punya kepercayaan macam tu. Sebab itu terkadang mereka, di antara mereka ni, mereka akan puja roh moyang-moyang mereka. Kalau orang tua dia mati, dia akan letakkan gambar orang tua dia, dan dia akan seru, dia sembah, dia puja. Artinya kalau dia di dunia senang, nanti dia mati pun senang. Kalau di dunia kaya, dia mati pun kaya. Kalau di dunia dia susah, mati pun susah. Itu dia punya kepercayaan. Jadi ada kepercayaan tu, tapi tak ke akhirat. Dia hanya roh tu ada kat dunia. Dia berlega-lega je kat dunia roh tu. Kepercayaan dia akan datang rumah, dia akan balik. Satu masa dia akan
balik ke rumahnya, dia tengok rumahnya, ya. Jadi macam itulah kedudukan atau kepercayaan mereka, ya. Bagi kita, orang yang sudah mati sudah terputus hubungan kita dengan dia. Dia dah di satu alam, ya, dan kita di alam zahir, dia di alam barzah. Dah tak ada kena-mengena kita dengan dia lagi, ya. Dia dah kembali dengan amal dia. Yang kita pula akan kembali dengan amal kita. Ya. Sebab itu, ya, orang-orang ini, yang orang-orang musyrikin ini lagi teruk. Dia tidak ada kepercayaan yang ruh tadi berlega-lega macam satu kepercayaan agama lain. Agama lain ada kepercayaan macam tu. Yang dia pula, dia hanya berkepercayaan bila dah mati, hancur jadi tanah, dah habis. Mana lakonan kita dah habis kat dunia, habislah bila mati. Yang macam tu kepercayaan dia. Ya. Kalau ada orang cakap ada dihidupkan balik, keluar balik, itu makna dongeng. Dia dah pegang macam tu dongeng. Ya. Jadi macam mana kita nak kiaskan, ya, hal ini kepada kita yang hidup, yang bukan musyrikin. Ya. Jadi kita jangan ada kepercayaan yang tak boleh membuka minda kita. Ya. Contohnya misal kata begini. Ya. Bila orang itu solat tidak ada kunut, contohnya. Oh, jangan ikut orang tu, itu Wahabi. Dah dituduh Wahabi, pasal tak kunut Wahabi. Ya. Ini kepercayaan macam ni samalah. Ya, tomahan macam ni kau ingat. Kalau ada orang solat subuh tak kunut, itu Wahabi, jangan ikut. Ya. Macam tu dia punya diturunkan pegangan atau kepercayaan macam tu. Yang kita tak ada ilmu ni taklid jelah. Ya, bila pasal kita dah dengar, ya, daripada tuan guru kita ke, daripada moyang kita ke dah cakap macam tu. Jadi kita terus buat kepercayaan tanpa kita meneliti, tanpa kita mengkaji. Ya. Jadi kalau ada kepercayaan macam tu, samalah kita dengan orang musyrikin tadi, dia memegang kepercayaan daripada moyang-moyang mereka, tak berganjak. Ya, susah nak berganjak. Ya. Setiap kali dijumpa dengan imam contohnya yang tidak berkunut, dia pun, ya, mufarakah, dia buat solat sendiri. Ya. Jadi perempuan kena ingat, ada satu grup daripada Negeri Sembilan pergi umrah. Ya, dia pergi umrah. Satu grup ni sampai sana dia tak solat berjemaah dengan imam Masjidil Haram. Dia kata imam tu Wahabi, kita tak boleh ikut. Jadi pergi sana nak apa sebenarnya? Solat 5 waktu dah tak nak dengan imam tu. Ya. Jadi yang dia ni ahli syurga ke, yang imam Mekah tu ahli neraka ke? Ya, sampai macam tu sekali kepercayaan dipegang. Jangan sampai macam tu. Ya. Jadi adalah seorang yang dia bukan grup tu lah, tapi dia masuk dalam grup tu sebab dia pergi sama. Jadi orang ni macam tak rasa tak puas lah macam tu. Ya, kat sana sembahyang solat seorang. Ya, sorang-sorang. Ya. Langsung tak nak ikut berjemaah. Cuba bayangkan. Ya, padahal ratus rakaat kita boleh dapat, ya, bersama imam tu. Imam tu tak berkunut. Imam Mekah tak berkunut. Jadi dikatakan Wahabi. Sampai macam tu sekali. Sedangkan, ya, kita ni nak tahu bahawa kebanyakan imam, ya, imam mazhab tak ada berkunut. Hanya orang yang mazhabkan Syafi'i, dia berkunut. Tapi imam-imam lain yang muktabar seperti Maliki, Hambali, Hanafi, dia juga tak berkunut. Ya, adakah mereka ni, ya, semua ahli neraka? Jadi bukalah minda sedikit, jangan kita terlampau taksub. Ya, sikit-sikit dituduh Wahabi, dituduh Wahabi. Kalau dia masuk surga, kita masuk mana? Ya, betul sangat ke, besar, tinggi sangat ke ilmu kita. Jadi jangan kita berfaham seperti orang musyrikin ini. Ya, bila dikatakan ada hari kebangkitan, itu tak ada, itu, ya, dongengan, jangan percaya. Macam tu, ya. Jadi kita kena buka minda, ya, kita kena, ya, banyak bertanya dan, ya, cari pengetahuan. Ya.
Jangan kita terlampau sempit sangat macam kepercayaan orang-orang musyrikin yang taklid dengan bapa-bapa mereka. Baik, sambung lagi ayat 69. Kul, katakanlah oleh engkau. Siru, berjalanlah olehmu. Fil ardi, di bumi. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Kaifa, bagaimana. Kana adalah ia. Akibatu, kesudahan. Al-mujrimin, orang-orang yang berdosa. Sambung ayat yang ke-80. Wala 70, sorry. Ayat yang ke-70, wala tahzan, dan jangan engkau berduka cita. Alaihim, atas mereka. Wala takun, dan jangan engkau jadi fi doikin, dalam kesempitan. Mimma, daripada apa yang kurun, mereka tipu dayakan. Semak semula. Kul, katakanlah oleh engkau. Siru fil ardi, berjalanlah olehmu di bumi. Ayat ini, kul ni adalah Allah berfirman kepada Rasul supaya mengatakan kepada penduduk-penduduk Mekah yang mereka keras perbantahan terhadap Nabi. Jadi katanya, berjalanlah di bumi. Fanzur, maka lihatlah olehmu, kaifa, bagaimana, kana akibatul mujrimin, adalah ia kesudahan orang-orang yang berdosa. Macam mana kesudahan orang-orang yang berdosa terhadap rasul-rasul mereka? Apa jadinya? Cuba tengok, perhatikanlah, berjalanlah di bumi. Mereka berjalan, yang mana ahli-ahli perniagaan, mereka bermusafir sehingga ke Syria, sehingga ke Jordan. Mereka melalui perkampungan-perkampungan manusia yang telah dibinasakan lebih awal. Sebab apa? Sejarahnya manusia-manusia itu yang mengkufuri rasul-rasul mereka. Allah binasakan. Dan juga mereka melalui di tepi lautan mati, iaitu negeri kaum Nabi Lut. Mereka melalui di pinggiran lautan itu untuk sampai ke tempat yang dituju. Jadi mereka tahu rahsia di sebalik lautan mati itu. Maknanya adalah umat-umat yang telah mengkufuri rasul mereka, iaitu Nabi Lut. Akhirnya bagaimana kesudahannya? Allah binasakan mereka. Jadi ini untuk peringatan kepada orang-orang kafir Mekah masa itu. Jangan kamu besar, sombong, dan enggan untuk menerima kenyataan daripada seruan Rasul kamu. Artinya kamu juga tidak akan terlepas daripada ancaman Allah. Sebab itu ayat ini memberi peringatan buat mereka. Macam mana kesudahan orang-orang yang berdosa yang mengkufuri rasul-rasul mereka.
Wala tahzan alaihim, dan jangan engkau berduka cita atas mereka. Engkau di sini Nabi. Wahai Muhammad, janganlah engkau berduka cita ke atas mereka. Wala takun fi daikin, dan jangan engkau jadi dalam kesempitan. Mimma yamkurun, daripada apa yang mereka tipu dayakan. Ya. Maknanya orang-orang musyrikin Mekah ni, dia sudah tentu dia tidak senang duduk, melainkan mereka mencari jalan untuk membuat dia tipu daya terhadap Nabi. Ya, kadang Nabi rasa dia sedih sangat bila seruannya tidak diterima dengan baik. Ya, kadang dadinya sesak. Ya, ke mana dia nak tuju? Bumi Mekah, bumi dia. Ya, tapi penduduk Mekah semua membenci dia. Sempit dada dia. Tapi Allah katakan, wahai Muhammad, jangan engkau sedih dan jangan engkau tersebak dada. Ya, daripada tipu daya mereka. Ya, sesungguhnya kata Allah, kamilah yang menolong kamu dan akan akan menyeksa mereka. Itulah perkataan yang memberi semangat kepada Nabi untuk terus berdiri meneruskan dakwah yang murni, yang datang daripada Tuhan yang maha berkuasa di langit dan di bumi. Balik sikit, wala tahzan, dan jangan bukan wayakulun, ayat yang ke-71, wayakulun, dan mereka berkata, mata bilakah haza ini al-wa'du, janji, in, jika, kuntum, adalah kamu, sodikin, orang-orang yang benar. Ayat 72, kul, katakanlah oleh engkau, asa, mudah-mudahan, an, bahawa, yakuna, adalah ia, rodifa, mengiringi, bracket hampir, lakum, bagi kamu, ba'du, oleh sebahagian, allazi, yang, tastajilun, kamu minta segerakan. Baik, saya masuk mula. Wayakulun, dan mereka berkata, orang kafir ni, mata hazal wa'du in kuntum shadiqin, bilakah ini janji jika adalah kamu orang-orang yang benar. Maksudnya dia cabar Nabi, wahai Muhammad, mana janji Tuhan nak seksa kami? Kalau kamu benar, turunkanlah sekarang. Tak payahlah tangguh-tangguh esok, lusa. Sekarang pun boleh. Macam itulah mereka punya cabar. Kul, katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, asa ayyakuna radifalakum, mudah-mudahan bahawa adalah ia, radifa. Boleh radifa ni diterjemah dengan madi, boleh madi ni radifa. Mana telah telah mengiringi ia. Kalau hampir, telah hampir ia. Mudah-mudahan bahawa adalah ia, telah hampir ia bagi kamu oleh sebahagian yang
allazi tastajilun, yang kamu minta segerakan. Atau kita bahasakan dengan bahasa biasa, kita katakan bahawa moga-moga apa yang kamu nak minta cepat tu, minta segerakan tu, minta cepat. Moga-moga dah hampir dah. Dah hampir buat kamu. Tunggu jelah. Macam tu. Tunggu jelah. Yang kamu nakkan sangat tu, tunggulah. Boleh jadi dah dekat dah. Macam itulah jawapan wahyu. Buat orang-orang yang menolak adanya hari kebangkitan. Sebab itulah mereka berani menolak keesaan Allah. Dia tetap sekutukan Allah. Dia tetap pertahankan berhala. Macam itulah kedudukan mereka. Jadi Nabi sebagai manusia yang asing buat mereka, membawa satu pembaharuan yang dianggap oleh mereka sebagai pemecah belah kaum musyrikin. Jadi pembesar-pembesar musyrikin tidak akan senang dengan Nabi. Itulah ceritanya. Baik, sampai situ dulu untuk Quran. Dan kita ada latihan untuk sorof, untuk diselesaikan dan buat pembetulan. Baik, kita balik kepada sorof. Bab apa hari itu yang dibagi? Buka mic. Mic. Bab apa hari itu? Sudasi. Apa latihan dia? Istafhama. Baik, istafhama. Lagi apa? Okey. Ijlawaza lagi. Igrau rokok lagi. Izraqqa. Okey, kita habiskan dulu istafhama. Istafhama mudhari'nya apa? Yastafhimu. Masdar dia istifhaman. Istifhaman. Okey. Amar. Istafhim. Ke bawah. Istafhim. Isim fa'il. Nahi. La tastafhim, isim fa'il. Mustafhimun, isim maf'ul. Mustafhamun. Okey ulang Istafhama, yastafhimu, istifhaman. Istafhim, la tastafhim. Mustafhimun, mustafhamun. Baik yang kedua apa? Ijlawaza mudhari'nya yajlawizu. Masdarnya ijliwazan. Amar ijlawiz. Nahi la tajlawiz. Isim fa'il mujlawizun. Isim maf'ul mujlawazun. Saya ulang ijlawaza, yajlawizu, ijliwazan. Ijlawiz, la tajlawiz, mujlawizun, mujlawazun. Nombor 2 punya ni, nombor 2 ni tiru dah ada pun contoh dia.
Ya, tinggal tiru ya. Ya. Pada latihan 2 ni dah ada pada misal. Ya, pada misal ijlawaza tu. Ya. Jadi tiru ya. Baik. Nombor 3 apa dia? Igrau roko. Mudhari'nya apa? Yagrau riku. Masdarnya igri rokon. Igri rokon. Amar? Amar? Igraurik. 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 Nahi? La tagraurik. Isim fa'il? Mugraurikun. Isim maf'ul? Mugraurokun. Saya ulang ya. Igrauroko, yagrauriku, igrirokon. Igraurik, la tagraurik, mugraurikun, mugraurokun. Baik. Akhir apa? Izraka. Izraka. Mudhari'nya? Yazraku. Masdar? Izrikokon. Ya, amar? Izraka. Nahi? Isim fa'il? Muzrakun. Isim maf'ul? Ya, sama ya. Untuk madi dengan amar sama, untuk isim fa'il dengan isim maf'ul sama. Saya ulang. Izraqa yazraqu izriqaqan. Izraqa la tazraqa. Muzraqun muzraqun. Ya. Baik. Nah, dengan satu makna untuk nombor 4. Izraqa maknanya apa? Tambah lebih biru. Okey, kalau madi macam mana kalau madi? Telah tambah lebih biru ia. Kalau madi letak telah. Ya, dengan ia. Ia letak ujung. Telah tambah lebih biru ia. Kalau mudhari'? Ia tambah lebih biru. Kalau masdar? Tambah lebih kebiruan. Tambah lebih kebiruan. Amar? Tambah lebih birulah. Lah letak ujung ya. Lah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau tambah lebih biru. Jangan engkau tu di awal. Kalau isim fa'il? Yang tambah lebih biru. Isim maf'ul? Yang ditambah lebih biru. Jadi kena ingat ya, dalam memberi makna, ya panduan-panduan dia saya dah bagi tahu. Kalau madi ada apa? Telah, ada telah, ada ia. Telah di awal, ia di akhir. Kalau berjalan, telah berjalan ia. Macam tu. Kalau mudhari' apa penambahan makna? Ia. Jadi kalau berjalan, ia berjalan. Kalau masdar, kalau jalan apa?
Perjalanan. Masnya ni ikut ikut nama terbitan lah. Ya, yang sesuai. Baik, kalau amar macam mana? Kalau amar apa penambahan dia? Lah oleh engkau. Di awal ke di akhir? Di akhir. Jadi kalau jalan, kalau berjalan, berjalanlah oleh engkau. Macam tu. Baik, kalau nahi apa penambahan dia? Jangan engkau. Kalau jalan, kalau berjalan, jangan engkau berjalan. Kalau isim fa'il apa penambahan dia makna? Yang. Kalau pergi, kalau pergi, yang pergi. Kalau isim maf'ul apa penambahan dia? Yang di. Ya, kalau masuk, yang dimasukkan, ya. Macam itulah cara meletak makna. Baik, makna nombor 1 minta faham, nombor 2 lalu dengan cepat, nombor 3 berlenang air mata. Sama makna macam tu. Okey. Kemudian untuk membuat fi'il amar, ya. Untuk buat fi'il amar, kalau istafhama, fi'il madhi istafhama, kalau nak buat fi'il amar bunyikan bawah. Istafhim. Ujung tu bunyikan bawah. Istafhim. Mati ujung. Sebab fi'il amar kan mati, ya. Jadi kalau nak kita buat fi'il amar daripada fi'il madhi, caranya apa? Istafhama jadi apa? Istafhim. Tak payah tengok mudhari', tak payah tengok masdar, ya. Terus tengok madhi jadi amar. Macam mana? Istafhama jadi apa? Istafhim. Sebut. Istafhim. Itu jadi fi'il amar. Kita bunyikan bawah. Kenapa bunyi bawah? Sebab awalnya pun bawah, ya. Jadi awal bawah bunyilah bawah. Istafhim. Baik, kalau ijlau waza pun sama. Cuba buat ijlau waza. Kalau amar, ijlau wis ke bawah. Ujungnya ke bawah. Ijlau wis. Jadilah fi'il amar. Tak payah nak tengok mudhari' dan sebagainya, ya. Terus fi'il amar. Baik, kalau igrau raka sama juga. Apa dia? Fi'il amar. Igrau rik apa? Dua huruf yang akhir tu, huruf sebelumnya bariskan bawah. Yang akhir tu mati. Jadi igrau raka jadi igrau rik. Ya. Kecuali nombor 4. Nombor 4 ni dia ada sabdu akhir. Jadi fi'il amar samalah dengan fi'il madhi. Izraqqa, ya, fi'il amarnya pun sama. Izraqqa, ya. Baik, dengan latihan yang kedua itu artinya bab sudah sini saya dah tamatkan, bermakna luluslah. Dah lulus, dah mumtaz dah, ya. Untuk sudasi. Untuk akan datang iaitu rubai mujarrad. Rubai mujarrad ini rubai 4. Mujarrad tu terbit, ya. Jadi disebutlah rubai mujarrad. Saya akan hantar nanti. Rubai mujarrad ini, ya, dia lahir-lahir 4 huruf. Dia bukan macam sulasi. Sulasi kan 3, kemudian 3 jadi 4, jadi 5, jadi 6. Ya, mula-mula sulasi mujarrad. Kemudian kita belajar rubai jadi 4, khumasi jadi 5, sudasi jadi 6, ya. 6 dah habis dah. Tak ada 7 sampai 6, ya. Kemudian, ya, wazan yang disebut rubai mujarrad. Rubai mujarrad ni makna terbit 4 huruf. Dia punya lahir-lahir 4 huruf. Contohnya zalzala. Perkataan zulzilatil ardu zilzalaha, zulzila, itu majhul. Kalau ma'rufnya zalzala. Zailam, zailam. Zalzala. Itu memang 4 huruf, tak boleh buang salah satu.
Itu bab rubai namanya, ya. Jadi wazan dia sama, ada madi, mudhari, masdar, fi'il amar, fi'il nahi, isim fa'il, isim maf'ul. Jadi masdar ni ada dua ya, dalam rubai mujarrad ni ada dua. Ya, kalau dua contoh, buatlah dua macam contoh tu, ya. Itu untuk rubai mujarrad, ya. Insya-Allah saya akan hantar nanti rubai mujarrad, ya. Dan buat latihan rubai mujarrad, ya. Jadi latihan rubai mujarrad ni perlu diselesaikan, ya. Sebab lepas daripada rubai mujarrad ni nanti kita baru belajar yang bab susah-susah sikit. Susah-susah sikit tu bab mu'tal. Itu leceh sikitlah, tapi perlahan kita buat, InsyaAllah kita boleh buat, Sekadar itu dulu, mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim.